Herod ni sepia ni. Ai jangwe sepia mu dah be. Nama ya bawa ma. Ai Herod kau mampir kebu. Ai dia mau apa yang cuci rupi kira. Background ni mesti dia kajar. Terus jauh zaki ya, bukan? Eh, betul. Apa yang kalau kau malam mati juga, no? Jauh itu lalu ni, ya ya, mai mai ya, mai mati juga, ya ya, mai alam juli. Oh, aikah kau ini yang ngara, luar ramu. Kuma dah kau ini yang mewah cuma song ni, no? Aikah linga dah unsur pesan ni ramu. Ayo, mai ya, mai kang ha. Biar kau mian ramu apa, eh, alam juli kau. Ayo, alam juli jangan lepas. Kau yang kau salah payu, biar ni. Ah, biar lah, wo. Oh, pas bu bung lepas lu sih, tak kau Di mana office kami juga dialel lu taro ni. Di boleh mana labi o, terus ekas sama ni le, terus semua itu lo lage awa, apa dia bilang? Lage awa, rajah ini le bawa ni le, kalau boleh ni mana dia sikit le, kalau boleh apa dia? Di mana jor, kalau pilih sudah orang temu boleh, tercah tu le sudah ni lo tu cuma tu mah boleh. Staff awa belau sih naik le, be, belau sih tu. Di brand aku ni, kalau di latar bio, kalau lo naik, cuma sih melayu surau, cuit orang. Just lepas itu, kau yang mulai WhatsApp. Sih, dulu kau jenaruk di, walau belum le, brief di bawah bio, na, ai bio ni cuma, ai experience ni, share bio lah. Kau tu orang tu, di lomio, kekang ke ramah bu, boleh sih esok bila le, lomio, yang lagu ke ramah bu, jauh ke kacau, lomio dulu. Mama ya ya ni, jauh biak hebat, ayam ni. Bisa ibarat jauh biak. Kau mampu biak. Perut ni, sepia ni, ayam jangwe sepia mula ber. Mama ya bawa ma. Ayam perut kau mampu biak bu, ayam apa yang cuci rupiah. Hahaha. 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 Mama mido, terus mian le, terus mian le. Aduh, mian aja. Aku ni cai mazul le, cek doa mah, cek ni le lu le, si mah le. Mama ya ya solusi, mama ya pengen buku ya terus mah solusi le. Aduh, song kabar baru le, pengen buat mah solusi. Lu tu cuci le, aduh song ni baik, cek ni cara ni baik, si baik, yang cuci baru baru. Okay, aku ini cuci yo, aku cuci sampai dua, macam ya, macam sih lah, tu tu. Jangan orang ni dunia, ayah subjek aku dulu cara ni, nak aduai aduai ni, alam juga. Okay, aku ini orang aku pengen yang ni lo cuci yo, so aku cara aku tu lo beli ni. Amai sampai dua, nak dah wah. Apa cuci pakai lekan aja ayah. Eh, jual apa ni? No, aku belum beli, aku asyik ni, Kalau tu mian itu cibio, angale dini ayam ame, dini ayam ame tu biro be. Lain jauh bawa ame, matui pi be ne, sa shock kita. Shock dia tu, tu dia cilek, jauh tak berdiri macam mana? Hebat. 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 Apa yang kalau kau malam mati juga, no? Hulur ini tu ibu sih, huniari sih, tu huniari ini sulaya biar kami coba itu lalu ni, yaya kami, yaya kami mati sulaya biar kami alam juli. Jadi agensi ini macam biar no le, cuma yaya kami he itu Korea, aikah kau ini yang ngara, luar ramu, kuma dah kau ini yang mewah cuma song ni, no? Luar ramu, terkadang ngara, aikah linga dah unsur pesan ni ramu, ayo, maya maca ngara, biar kau mian ramu apa, alam juli kuar. Aduh, aduh, jangan lepas. Kau yang di pos salah payu, biar ni. Ah, biar lah, boh. Oh, pas bu bung lepas, lu sih. Tak kau minyak tara. Baik. Masa aje, boh. Kau tu nak kau aji ya, bintang tu ya, biar masa itu kau. Mama ya, ya. Jonya lili boh, no. Dari dah wilu betanya ide jonya lili mah boh, no. Aku lo, meliru ni pihon tu ni awil, aku kaya di bawah masa lu sih le. Dulu tahun yang ke sah kere cing boh. No, dulu tahun yang ke sah kere cing boh. Ini cengah hari ni, boh. Aku ceng me, ini tu ceng nama lo. Ah, cakup cakap jual jauh me, boh. Aku le jual jauh mah, bawa. Tapi jauh ni le ceng ni lo, jenah dah, boh. Ada, meli ni new kama aku biasa ni, leh mahal ya de. Angku angku angchang lu yang ni le, boh. Kama biasa ni kacau. Rider wilu betanya kira kira belu banyak, boh. Biasa biasa cara. New lah. Tapi jauh ni thamare mahal soin lo, ha. Meli aja dah, ni ada ni juga. Okay, cenderung meli ruam, ni endu jah. Ya,
换鞋子了，棉裤穿了不？然后裤裤里面标了，他到路前还留着。他都耶 ，signature 里的裤包，你妈逼嘛的。publisher 出比罗的，你龙比亚的三楼的，都歪了，哎呀，都要穿满了的裤包。我讲一些新的家子，而且古钱的哪里有钱没？不差么？哎。那我们包了。我包了不？没多。母婴洗米大一些了。你嘛，就那哎，搞来的阿爹的裤，拆楼拆的不喏 ？villain 么 ？villain 是为咩？切阿咩 villain 啦，摸阿咩 villain 啦，是啥咯？设计阿么包了？你有没带牛包了？家己的拉布洗面的住的。就那四天咯 ，series 在老屋西面那住嘞，好。有嘛？这个都来摆着，好。这里有片没？对，这个，对了，对的，是不的？就那维修嘛。爹妈来修的，哦，那得吧。爹妈也来嘛，对吧？对了。OK， 好，接着来，接着来，爹妈来。